Hi guys, welcome back to my kitchen. So hari nak tunjuk macam mana buat kek pisang. So mula-mula sekali korang perlukan 600 biji pisang berangan. This is dry ingredient. Nanti aku tunjukkan kat bawah apa benda. Lepas tu 1 cup of light brown sugar, 3 biji telur size A, grade A, and 1 cup of oil. Kali ni aku gunakan minyak jagung. Tapi kalau korang tak ada minyak jagung, korang nak guna minyak masak pun tak ada masalah. Lepas tu barang yang aku tunjukkan semua ni sekali, korang ambil blender tu dan korang blendkan je. Selepas selesai korang blendkan bahan-bahan tadi tu, korang letakkan ke dalam satu bigger bowl, and then korang dah boleh masukkan dah korang punya tepung. Oh, jangan lupa letakkan garam sedikit. Yang tepung ni korang jangan lupa ayak terlebih dahulu. Selepas dah gaul rata tu, korang sediakan satu loyang. Aku tak ingat loyang aku ni saiz apa, tapi korang guna je lah apa-apa yang ada dekat dapur korang tu. Lepas tu jangan lupa letakkan bawahnya parchment paper supaya tidak mudah melekat. And then ready to bake. For better appearance, korang boleh top with slice of bananas. Nak banyak-banyak pun boleh. Lepas tu dah boleh masuk dalam oven. So for the first 45 minutes aku letakkan pada layer yang paling bawah untuk dia masak bawah tu dengan baik. Lepas tu for the last 50 minutes aku letakkan second top layer supaya korang punya kek tu masak dengan cantik. So total dalam 1 jam macam tu. Untuk pastikan kek korang tu betul-betul masak, korang boleh test dengan lidi. Kalau dah tak ada apa-apa dekat lidi korang tu, maknanya kek korang tu memang dah fully masak dah. And then dah boleh ready lah untuk kita potong. This is final look kita punya kek pisang. Nampak tak how fluffy kek pisang ni kejadiannya. Dan satu benda yang kek pisang ni aku suka sebab dia sangat mudah. Korang tak perlu ada mixer yang canggih-canggih tu. Korang hanya perlu gunakan blender je. Dan korang blendkan semua barang tu. Lepas tu korang tunggu dalam oven sejam. Lepas tu dah siap.